Cerita pasal komunis ni memang menarik lah sebab dia dari dulu ada long standing history dengan apa orang awam kita dengan kerajaan anytime masa tu, dan dia sekarang pun dibangkitkan komunis every now and then oleh ahli-ahli politik untuk tujuan politik dia. Tapi kalau ikut komunis tu, dia ni asalnya sebab perang China-Japan, dan Japan macam lebih seksa China daripada Melayu masa dia menduduki tanah Melayu. Kira komunis ni mungkin pertama kali masa dia tubuh kan mungkin untuk menentang penjajahan Jepun lah. Betul ke Datuk? Tidak, dia dulu okey, saya apa yang saya ialah masa saya pergi attach dengan masuk lepas lepas habis tu saya masuk ke intelligence lah, military intelligence saya tukar kan. Jadi saya start belajar lah macam mana komunis ni punya ni punya cerita. Jadi sebelum masa Jepun, ya, masa Jepun, British sudah sudah form this unit called Force 136 dalam bentuk MPAJA. Yeah, Force 136 ni untuk lawan Jepun. Then the British masa tu adalah bagi promises, all this and that lah. Promises, you can form a political party, lepas tu this and that. Jadi bila Jepun surrender, the communist ni, yang group of MPAJA dan Force 136 ni sudah claim, demand what was promised to them lah. Okay. Jadi the promise was not fulfilled. So dia orang lari masuk hutan. Itu yang banyak dia orang cakap, ya. Kalau kita tahu dalam history lah, banyak orang kata yang komunis ni semuanya Cina. Actually salah. Komunis ni yang di sebelah sini Cina. Yang 10 regiment, ya, 10 regiment tu pasal 10 tu pasal dia ditubuhkan pada 10 Zulhijjah. Semua Melayu. Semua Melayu, lebih kurang 3000 orang. Ya. Semua Melayu. Okey, kalau kita kira-kira tengok-tengok tu, chairman Parti Komunis Melaya Melayu, Musa Ahmad nama dia. Musa Ahmad. Chin Ping is only secretary general. I see. Yeah. Lepas tu kalau kita tengok Melayu banyak lagi. Okey, you ambil satu daripada ni, Abdullah Sidi. Abdullah Sidi Melayu. Kelantan, ya. Dah South Kelantan. Siap. Tidak, dia orang Perak. Abdullah Sidi. Oh, Perak. Lepas tu you ambil Rashid Mahidin daripada Perak juga, Malinawa. Ya. Ayu ambil lagi Samsyah Fakih daripada Negeri Sembilan, Batu Pahat. Sorry, Kuala Vila. Jadi, you know, dia orang bukan apa, dia orang nak. Tapi bagusnya 10 regimen ni, semenjaklah saya tahu, 10 regimen ni yang Melayu semua ni tak pernah ambush atau kill any soldier dalam dalam Malaysian punya soldier. 10 regimen. Tapi yang belah sini tu, yang Cina semua banyak ambush lah inilah. Dia pukul rata semua orang dia langgar juga. Kan? Jadi itulah jadinya. Dalam Komunis Parti, Malaysian Komunis Parti, ada juga India. Okay. Ada juga India.